Dia nampak kayu. Nampak kayu tu siapa? Nampak kayu tu betul-betul kaya ke? Tak, nampak aje. Nampak aje. Ha, kalau contoh aja, tak faham ya, Nilofa. Ha, Nilofa tu nampak berjaya. Maksudnya apa? Nampak aje berjaya. Ha, belum tentu berjaya. Tapi kalau betul-betul berjaya, Nilofa berjaya. Seorang yang berjaya tu kan? Bukan seorang yang nampak berjaya. Seorang yang berjaya. Tak perlu nak nampak-nampak lagi. Tak payah nak look successful, look rich, feel sick. Kalau feel sick betul, kau sakit ke tak? Dia rasa je. Rasa baik datang kerja. Okay, she needs to go to the hospital repeatedly for her treatment. I need